Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kanta 744 mendahului berita, dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen esensi. Kerajaan komited untuk mewujudkan Suruhanjaya Ekonomi Gig Malaysia SEGIM selepas RUU berkaitan kebajikan pekerja gig dibentangkan di Parlimen Oktober ini. Timbalan Perdana Menteri berkata pelaksanaan Suruhanjaya itu perlu disegerakan. Ia bagi memberi perlindungan jangka panjang serta latihan peningkatan kemahiran dan latihan semula kepada kumpulan pekerja berkenaan. Kerajaan tidak berhasrat untuk tangguhkan pelaksanaan kerangka kawal selia atau pelesenan perkhidmatan media sosial yang akan dikuat kuasa 1 Januari tahun depan. Menteri Komunikasi berkata ia kekal diteruskan demi memastikan langkah proaktif kerajaan bagi melindungi kepentingan dan keselamatan pengguna tercapai. Fahmi juga sedia berjumpa dengan Gabungan Internet Asia atau mana-mana pihak untuk beri penjelasan lanjut mengenai perkara itu. Sementara itu, Fahmi memaklumkan 2.5 juta ringgit diperuntuk untuk pembinaan Pusat Sebaran Maklumat Nasional NADI di Kampung Orang Asli Kelinsing, Sepang. Kos meliputi proses pembinaan serta operasi dan dijangka siap Disember ini. MCMC akan menyediakan 10 unit komputer riba yang boleh dimanfaatkan penduduk secara percuma. Malaysia telah menyatakan hasrat kepada Arab Saudi supaya kuota haji negara ditambah. Menteri JPM Hal Ehwal Agama memaklumkan hasrat itu disampaikan semasa pertemuan beliau dengan Menteri Haji dan Umrah Arab Saudi di Kompleks Islam Putrajaya pada Isnin. Beliau turut berharap hubungan baik kerajaan Malaysia dan Arab Saudi dapat beri manfaat kepada umat Islam. Penubuhan tabung kesihatan negara akan dikaji bagi menambah baik pengurusan dana penjagaan kesihatan. Menteri Kesihatan berkata tabung tersebut akan mengumpulkan dana daripada pelbagai sumber. Ia bagi membantu orang ramai susulan pelaksanaan pembayaran bersama produk insurans dan takaful perubatan yang diperkenal Bank Negara. Semua sisa kumbahan dari Jalan Masjid India akan berakhir di Loji Indah Water Consortium IWK Pantai Dalam. Ia sekaligus memberi harapan penemuan mangsa insiden tanah jelus pada Jumaat lalu. Ahli Parlimen Lembah Pantai berkata, lurang kumbahan dari Jalan Masjid India hingga ke loji berkenaan sejauh kira-kira 7 km. Sementara itu, operasi mencari dan menyelamat di loji IWK Pantai Dalam ditangguhkan pada pukul 6 petang tadi dan akan disambung kembali pada esok pagi. Terdahulu, DBKL menerusi kenyataan media memaklumkan pasukan SAR di IWK akan terus melakukan kerja-kerja flushing dan pemeriksaan fizikal ke setiap ruang yang kemungkinan terdapat petunjuk. Operasi cari selamat mangsa warga India dalam insiden tanah jelus diteruskan di Jalan Masjid India. Perkembangan semasa kita terus saja bersama Aisyah Hisham di lokasi. Silakan Aisyah. Baik, terima kasih Angka Sukuri. Operasi cari selamat SAR yang bermula sejak 8 pagi tadi masih belum menemukan sebarang petunjuk baharu berhubung keberadaan mangsa seorang wanita warga negara India yang hilang akibat insiden runtuhan tanah jerlus di Jalan Masjid India ini. Untuk makluman, operasi hari ini akan melibatkan 5 agensi utama antaranya Jabatan Bomba dan Penyelamat, Polis Diraja Malaysia, Unit Anjing Pengesan K9 dan Agensi Nuklear Malaysia. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaruddin Hussein sebentar tadi dalam pukul 3.45 petang hadir meninjau lokasi insiden ini dan beliau turut berkata bahawa kesemua pasukan yang terlibat akan sentiasa mengambil langkah ke depan ataupun langkah yang terkini bagi memastikan operasi ini dapat disempurnakan dengan baik. Dan selain itu juga beliau turut meminta agar orang awam tidak mudah terpedaya dengan sebarang sebaran yang tidak benar berkaitan risiko bencana geologi yang kini kian berleluasa di media sosial.
Dalam operasi hari ini juga, alat pengesan ground penetrating radar ataupun GPR turut digunakan selain kaedah jetting dan flashing yang telah pun digunakan dalam operasi semalam. Kedua-dua teknik ini berjaya dilakukan untuk mengalihkan sisa batuan yang terperangkap sedalam 4 meter dari lurang runtuhan. Dan pukul 5 petang tadi, unit anjing pengesan K9 juga dilihat turut serta bersama dengan pasukan SAR yang lain bagi mengesan keberadaan mangsa. Saya rasa setakat itu sahaja yang dapat saya kongsikan ketika ini, dan terus bersama RTM untuk perkembangan berita selanjutnya. Silakan. Baik, terima kasih Aisyah. Saudara, pihak berkuasa negeri khususnya PBT perlu dapatkan laporan daripada Jabatan Alam Sekitar serta Jabatan Perancangan Bandar dan Desa sebelum meluluskan sesuatu projek pembangunan di kawasan masing-masing. Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam berkata ia bukan untuk sekat pembangunan, sebaliknya mengelak tragedi tidak diingini berlaku. Ini pula mengenai kejadian longkang runtuh di Jalan Pantai Permai Kampung Kerinci. Dewan Bandaraya Kuala Lumpur telah melaksanakan kerja-kerja awalan seperti pemasangan tali keselamatan, water barrier dan kon di lokasi kejadian malam semalam. Bimbang ditimbus tanah runtuh. Itu keadaan 117 penduduk di Taman Desa Rusa, Port Dickson. Ini kerana cerun bukit di belakang rumah mereka mula runtuh sejak 20 Ogos lalu. Menurut penduduk, buat masa ini, kanvas diletakkan buat sementara dan berharap ada penyelesaian secepat mungkin. Perkembangan banjir di Perak. Setakat petang tadi, jumlah penduduk terjejas meningkat kepada 112 orang berbanding 107 orang pada sebelah pagi. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana APM memaklumkan satu PPS masih dibuka di daerah Mualim. Sementara itu, JKR memberitahu laluan A121 Jalan Slim River Behrang Ulu masih ditutup susulan jalan utama runtuh, manakala laluan FT004 Jalan Raya Timur Barat Kupang Gerik Jeli dibuka satu lorong disebabkan tanah runtuh. Tan Sri Muhyiddin Yassin didakwa di Mahkamah Session Kuala Musang atas pertuduhan mengeluarkan perkataan menghasut ketika beri ceramah di Felda Perasu 14 Ogos lalu. Bagaimanapun, beliau mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan. Kenyataan menghasut berkenaan dakwaan beliau tidak dijemput oleh Yang di-Pertuan Agong selepas PRU15 untuk angkat sumpah sebagai Perdana Menteri walaupun dikatakan mempunyai sokongan 115 ahli parlimen. Ketua Polis Negara nafi dakwaan siasatan terhadap Tan Sri Muhyiddin dilakukan secara tergesa-gesa. Sebaliknya, tegas beliau, proses terbabit mengikut tempoh masa ditetapkan iaitu seminggu apabila melibatkan isu 3R. Manakala, pertuduhan pula di bawah bidang kuasa Jabatan Peguam Negara. Tiada sebarang campur tangan politik atau tekanan terhadap sistem kehakiman negara sejajar prinsip pengasingan yang diamalkan. Itu jaminan menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi. Jelasnya, sistem kehakiman Malaysia dihormati sejak sekian lama kerana kebebasannya. Kerajaan juga komited meningkatkan infrastruktur perundangan dalam memajukan timbang tara di Malaysia. Timbalan Perdana Menteri mahu semua pihak tidak ambil sikap berat sebelah dengan mengatakan kerajaan bertindak tidak adil apabila mereka disiasat. Ini kerana realitinya, Peguam Negara mempunyai kuasa sepenuhnya untuk mendakwa sesiapa sahaja. Bapa tiri dan ibu kandung kanak-kanak berusia 8 tahun yang maut pada 17 Ogos lalu didakwa di Mahkamah Majistret atas pertuduhan membunuh. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Keseksaan. Mahkamah menetapkan 16 Oktober depan untuk sebutan kes bagi laporan kimia dan bedah siasat. Remaja lelaki dihadapkan ke Mahkamah Majistret Sungai Siput atas pertuduhan membunuh kanak-kanak perempuan orang asli 2 minggu lalu. Tertuduh yang berusia 17 tahun itu mengangguk faham selepas pertuduhan dibacakan. Mahkamah menetapkan 28 Oktober depan untuk sebutan semula kes. Perkembangan kes tetak seorang lelaki hingga maut di hadapan kedai gunting rambut di Jasin malam Ahad lalu. Suspek keempat direman 7 hari sehingga 2 September mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Sementara itu, Ketua Poli Daerah Jasin berkata pihaknya masih memburu beberapa lagi suspek yang masih bebas.
menjadi penyebab pencemaran bau dan udara sehingga ganggu penduduk kawasan sekitar. Sebuah premis pemerolehan kembali buangan terjadual e-sisa di Simpang Pulai Perak dikenakan tindakan penahanan operasi. Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam menyatakan lesen sementara selama 3 bulan diberi kepada kilang itu untuk selesaikan isu pencemaran terbabit. Lembaga Pelabuhan Klang diminta lebih proaktif untuk meningkatkan produktiviti serta memastikan fasiliti itu mampu tersenarai antara 10 pelabuhan paling sibuk di dunia. Menteri Pengangkutan mahu sasaran tersebut dapat dicapai menjelang tahun hadapan. Beliau yakin sasaran itu mampu direalisasikan berikutan faktor Malaysia yang mempunyai sebuah kerajaan kukuh, politik yang stabil dan dasar mesra pelabur. Sultan Perak menyempurnakan perasmian lukisan kanvas Harimau Melaya terbesar. Ia simbolik usaha tingkatkan kesedaran rakyat memelihara spesies yang kian terancam itu. Hasil karya Lina Ali yang menggabungkan 16 kanvas dengan lebar keseluruhan 23 meter persegi itu siap dalam tempoh 3 minggu. Ia merupakan inisiatif bersama Amanah Raya Berhad dan Persatuan Pelindung Harimau Melaya. 70 kakitangan Amanah Raya bekerjasama mewarnakan karya tersebut. Persekitaran perniagaan di negara ini dijangka terus menggalakkan bagi suku ketiga 2024. Ini berdasarkan petunjuk keyakinan positif yang meningkat 4.7% berbanding 0.7% pada suku sebelumnya. Semua sektor menjangkakan perspektif perniagaan lebih cerah seperti hasil laporan statistik kecenderungan perniagaan suku ketiga 2024 oleh Jabatan Perangkaan. MITI serta KPT akan kemuka cadangan mengenai pembangunan bakat dalam bidang AI. Menteri MITI berkata, syor yang akan dibawa kepada MOF itu diharap dapat dipertimbang dalam belanjawan 2025. Jelasnya, kedua-dua kementerian bakal berkongsi idea bagi menyokong pembangunan dan penerimaan AI yang berkembang pesat. Lembaga Pemantauan Audit AOB Suruhanjaya Security Malaysia SC kenakan denda RM150,000 dan RM37,500 ke atas Grand Tuan-Tuan Malaysia GTM dan rakan kongsi auditnya Muhammad Hizrin Sukiman. Tindakan itu berikutan kegagalan kedua-duanya mematuhi keperluan penggiliran rakan kongsi. SC mengesahkan keputusan AOB setelah mendengar rayuan dan melakukan proses sewajarnya. Saudara, 7 rakyat Palestin terbunuh dan beberapa yang lain cedera dalam serangan udara rejim Zionis di Tebing Barat. Menurut pihak berkuasa Palestin, serangan menyasarkan kem pelarian Nur Syams. Keganasan di Tebing Barat telah meningkat seiring dengan pencerobohan Israel di Gaza. Sejak 7 Oktober lalu, lebih 640 rakyat Palestin di Tebing Barat dibunuh tentera dan pendatang haram Israel. PBB mengkritik arahan berpindah terbaru oleh Israel di Gaza kerana menjejaskan kerja-kerja kemanusiaan di wilayah itu. Menurut Pejabat Penyelarasan Hal Ehwal Kemanusiaan PBB, arahan itu menjejaskan 15 premis yang menempatkan pekerja bantuannya dan NGO. Malah ia turut beri kesan kepada gudang PBB, loji penyahgaraman air dan kemudahan perubatan termasuk Hospital Utama Al-Aqsa. Kemarin, tentera Israel mengarahkan orang ramai mengosongkan serta-merta sebahagian Dir Al-Balah. WHO melancarkan usaha global untuk menangani penularan Mpox daripada manusia kepada manusia. Pelan kesiapsiagaan dan tindak cepat strategik akan bermula September ini hingga Februari 2025. Ia memerlukan pembiayaan sebanyak $135 juta. Ketua Pengarah WHO berkata, pelan bertujuan meningkatkan strategi pengawasan serta tindak balas dan akses saksama kepada diagnostik dan vaksin. 20 perkampungan musnah dan lebih 130 terkorban di Sudan susulan kejadian banjir dan hujan lebat. Manakala, antara 150 hingga 200 orang dilaporkan hilang. Menurut PBB, angka korban dijangka meningkat. Air hujan mula memenuhi empangan Arbat yang memusnahkan lebih 12,000 kediaman. Bilangan muat turun Telegram di App Store meningkat selepas pengasas aplikasi itu ditahan. Di Perancis, aplikasi tersebut naik ke tempat pertama dalam kategori social networks dan ketiga dalam kalangan semua aplikasi. Sementara di Amerika, kedudukan Telegram naik ke tempat ke-8 berbanding ke-18 bagi carta aplikasi paling popular tidak termasuk permainan. Sekian Kanta 744, Malaysia Madani, Jiwa Merdeka. Saya Fazim, Assalamualaikum.